Hey Siri. Uh-huh. Turn on the torch. Okay, I've turned torch on. Try. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Turn off the torch. Okay. I've turned torch on. Aku dah try. Hey Siri. Hey Siri. Oh, sudah. Hello, boleh saya bantu anda? Macam lain. Okay. English. Bisa aku menukar kamu ke English? Saya bertutur bahasa Inggris pelbagai rantau. Anda boleh menukar bahasa yang saya gunakan dalam setting Siri. Oh. Tengok ni. English teru. Hello Siri. Di Indo nak bagi. Hey. Hey Siri. Hey. Check one, check two. Hey. Is there something else I can help with? Hey Siri, can you help me? I'm here to help. Get to know Siri at apple.com. Okay, thank you very much. Hi Siri. Hi Papa. Hey. Dia akunya. Hi Siri. Kan situ. Tadi kat Indun. Hang cakap kat Indun. Hi Siri. Hello Siri. Ngomong tak ngomong pun. Hello. Bisanya kamu enggak ngomong lah ya. Yeah. Hello. Hello Siri. Hey Siri. Ni handphone ber? iPhone 11. 11. Made in China. Made in China. Mak cik kau cik. Betul. Hey Siri. Hi Siri. Bukan ni Usop punya phone. Yari, hang duk diam sat. Hello Siri. Hello. Hey Siri. Aku cuba. Tadi dia kata ni. Setting. United States. Change language. Yeah. Yes. You try. You try first. Hey Siri. Amboy. Hey Siri. Can I try? I try my best. Continue. Hi Siri. Hey Siri. Say hey Siri to into your phone. Hey Siri. Okay. Hey Siri. Hi Siri. Hi Siri. How's the water today? Hey Jo. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Fuck lah. And finally say hi. Hi Siri. Hey Siri. Hey Siri. Alah, bodoh. Tak boleh. Aku dah kata. Hey Siri, handphone peminat abang gini.